Apro. Duar meme. Halo guys. Oke. Sabar. Anjing. Wei, aku. Assalamualaikum. Bau mana? Itu nak gede. Tak juga bau ni. Nani? Anjing. Anjing. Bawa. Robos aja lah anjing. Assalamualaikum. Jalani kehidupan sebaik mungkin. Stay strong. Oke. Why you crying? Susu nak gede. Bah. Apa itu? Siapa namanya? Mulut anda kotor. Di mana rumahnya? Oke. Assalamualaikum. Darawat anjing Dawat. Ayo lonte. Tunjukkan eksistensi kalian. Assalamualaikum. Garis. Anjing. Goblok, kok ada apinya? Panas! Oke. Duar, meme. Assalamualaikum. Robos aja lah, anjing. Darawat, anjing, Dawat. Bye lonte, gua mau ke atas. Goblok. Assalamualaikum. Anjing, kata anjing. Bangsa kau. Duar, meme. Oke. Assalamualaikum. Pasreng anjing. Pot. Buru goblok pasreng si anjing. Holy shit goblok. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. My.